Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good afternoon to everyone. Can you see the slide? Can you hear me? Can doctor? Can, Prof. Alright, thanks a lot. Baik, so we pick up where we left before. But before that, I have to admit your friends. So welcome back to your engineering management subject. So last week we learned on the foreign exchange risk and the economic exposure. So we have about 3 exposure, or we call it a risk, basically a risk when you do the foreign exchange in your economy. So the first risk is the transaction risk. The second one is the what we call it the economic risk, and the final one is the translational risk. I think I made it clear last week what do you mean by the transaction risk, what do you mean by the economic risk, and what do you mean by translational risk. Nevertheless, if you have any question, you can read the slide or you can ask the end of our lecture, or you can ask me anytime during the lecture. So the next one, we wanted to see the comparison between the nominal and the real exchange rate. So the real rate has been adjusted for the price changes and reflect the relative purchasing powers. The real rate changes may result in Hobson's choices when we have to face with a change in the real value. The first one, the change in sales, and the second one, the profits change. So basically, there are two ways. The first one, you keep the price constant. So maksudnya kat sini, bila awak keep the price constant, even though the market price rising up or lowering down, you akan absorb sama ada dia punya profit ataupun dia punya loss. Satu. Atau satu lagi, you tak make it constant, but you basically follow the trend, follow the current trend. Kalau naik, awak akan dapat untung, dan kalau dia akan drop, awak akan dapat rugi. Let me start the recording. Okay. The economic impact of the currency change will heavily depends on the offset of the difference in inflation rates or the real exchange rate. Putri Ani Sofia. Ada yang saya kena admit masuk, ada yang tak perlu admit. Kalau awak masuk ikut, tak apalah, saya dah banyak kali cakap lah. Otherwise, I have to stop my presentation and then admit you and then start over again. So the economic impact will impact the currency change, and that will be heavily depends on the offset by the difference in inflation rates or the real exchange rate. So macam saya cakap tadi, you have two kind of rate, the constant one or the ever changing rate. Kalau awak pilih rate yang constant, awak akan absorb any profit ataupun loss. Tapi kalau awak ikut the trend, maksudnya kat sini awak ikut the inflation trend. Kalau harga tu naik, awak pun akan naikkan awak punya currency ataupun foreign exchange. Kalau harga barang turun, awak pun akan turunkan the foreign exchange. So dengan cara tu awak akan dapat a clean
profit dan juga claim losses. So it is relative price changes that ultimately determine a firm long run exposure. So kalau risk awak ataupun exposure awak, kalau awak nak determine in a long run, price changes tu sama ada yang menyebabkan awak akan dapat untung ataupun awak akan dapat rugi. A transaction exposure ataupun the transaction risk. So ini berkait rapat dengan yang macam saya bagi contoh minggu lepas. Transaction itu berlaku tetapi transaction tak berlaku habis. Contohnya awak kena bayar 100%, RM100. Tetapi awak letak deposit RM50 dan lagi RM50 awak akan bayar selepas dapat barang. So kalau tak dapat barang, transaction, another 50% transaction will not be happening. Okay, tak berlaku. Jadi dalam masa tu pun walaupun awak dah bayar RM50 tetapi dia ada lagi hutang RM50. Jadi hutang tu nanti dia akan beri impact kepada awak punya loan repayment. Loan repayment ni impact dia apa? Interest rate lah. Ataupun leases ataupun leases apa ni sewaan. So kalaulah transaction tu lagi 50% tak berlaku, awak akan ada sewa yang perlu awak bayar kalau kos sewaan itu termasuk dalam awak punya agreement. And then the operating exposure, a real rate change leading to changes in relative prices demand for your and for competitors product. So operating exposure of course akan ada operating exposure. Contoh paling senang sewa kilang. So awak ada utilities yang awak kena bayar, operating exposure yang itu. Ataupun overhead cost, gaji pekerja-pekerja awak, itu dipanggil sebagai juga operating exposure. So based on pricing flexibility which depends on elasticity of the demand. Yang ni bergantung kepada the flexibility, elasticity of the demand. Maksudnya kat sini adalah awak akan ada demand dan supply. Kadang-kadang supply kurang, demand tinggi, of course harga akan naik. Kadang-kadang supply lebih tapi demand kurang, of course harga barang akan turun. Sebagai contoh, telur ayam lah. So supply kurang tapi demand tinggi, so harga akan naik. Roti gardenia, supply kurang, demand tinggi, harga akan naik. Okay, so slide ni dia beritahu a case study of the economic risk ataupun exposure. Appen Skiing Company. Ini skiing company lah. Ini dekat overseas. Okay. So case study dia apa yang berlaku kat company tersebut. Company punya exchange rate risk affected its sales revenue. Yang ni kena tengok lah. So awak boleh google, awak boleh tengok apa yang berlaku pada Appen Skiing Company di Switzerland, tak salah saya. So although there was no translation risk, the global market with its exchange rate risk and competitors impacted the market demand. So apa yang berlaku kepada company ni? Company ni disebabkan oleh dia ada competitor. So bila ada competitor, supply tu akan jadi lebih. Bila supply akan jadi lebih, demand tu sama ada berkurang ataupun demand tu akan constant. Of course, dia akan impact kepada awak punya market. Bila impact kepada market, dia akan impact kepada profit and loss awak lah. Ataupun dalam kita punya case sekarang adalah dia punya foreign exchange rate. Jadi sebagai contoh, kalau dekat asrama tu kedai makan dia ada 3. Jumlah pelajar ada, katalah ada 100 orang. 100 orang tu dia akan bahagi 3-3 kedai tu lah. So kedai tu dia akan ada certain amount of profit. Tetapi bila awak ada bila kedai tu ada kompetitor, maksudnya supply dia lebih. Daripada 3 kedai dia ada 10 kedai. Jadi yang tadi, kedai tadi, dia used to have, dia selalu ada 30 orang pelajar makan kat dia. Tapi sekarang tinggal 10 orang pelajar saja sebab yang lain pergi ke kedai yang lagi baru, yang 7 tadi, yang baru. So demand dia akan jadi kurang walaupun supply dia constant. Begitu juga kalau supply dia tinggi tapi demand dia constant.
So apa akan jadi? Of course profit akan jadi kurang. Bila profit kurang, impact dia kepada foreign exchange rate. Ataupun case study satu lagi, the Toyota Motor Company. So the exchange rate risk affected both the revenues and cost. Revenues ni apa? Revenues ni dia punya profit lah. And then ini dia punya cost. Cost ni maksudnya dia punya kita kata apa? Modal. Cost ataupun modal. Cost yang diperlukan untuk membangunkan sebiji kereta sampailah ke marketing dan juga kepada service, after sale service and so on. So panggil cost lah. Termasuklah dalam tu kilang, overhead and so on. So what they did, basically they're trying to decrease the exposure ataupun risk dan dia akan bagi efek pada flow. So previously exported goods return with increased domestic competition, and then it will lower the profit margin domestically. Okay, so yang ni dia bergantung, yang ni sebenarnya dia bercakap pasal dia punya parts. So previously dia export barang-barang dia. Kenapa dia kena export barang-barang dia? Disebabkan oleh competition dalam domestic market. So bila domestic market competition tu sangat tinggi, maksudnya apa nama ni? Banyak company yang boleh supply, then of course dia akan impact the profit margin. And then what they did basically, so they decide to export the goods ataupun barang-barang tu. A quantitative assessment of economic exposure depends on underlying assumption concerning. So, kena tengok juga efek-efek yang lain seperti the future cash flow dan juga sensitivity to exchange rate changes. So, dua faktor ini sebenarnya akan memberi kesan kepada awak punya ekonomi ataupun exchange rate. Sebab tu perlu untuk buat assessment. Ini pun salah satu risiko juga. So nak tahu risiko bukan kita kena tunggu bila dah impact, dah dapat kesan dia dari segi profit margin. Kita tak perlu tunggu bila dah tengok hujung bulan kita buat account, tengok-tengok dia punya profit margin dia drop. So kita tak perlu tunggu. Kita boleh juga buat assumption ataupun kita boleh juga buat forecast. Maksudnya awak buat prediction. Macam mana nak buat prediction tu? Kita buat the quantitative assessment. Quantitative assessment ni apa yang dimaksudkan? Maksudnya kita buat penilaian secara kuantiti. Kena ada calculation lah. Dia bukan kualitatif, dia kuantitatif. Maksudnya kena buat penilaian secara measurement. Awak kena buat kiraan. Nak tengok apa faktor-faktor yang menyebabkan apa nama ni, economic exposure ataupun economic risk ialah cash flow. So cash flow ni kalau any business, any economical business, semua business memang economical lah. So bila awak cakap pasal ekonomi, awak kena tengok future cash flow. Awak kena buat prediction, awak kena buat assumption. So kalau tak ada cash flow, macam mana awak nak keep the business running? Macam mana awak nak buat nak keep the business running? Tak ada cash flow. Takkan nak berhutang setiap bulan awak ada defisit, kira-kira account tengok ada defisit, takkan awak nak buat hutang setiap bulan. Lama-lama kalau awak tak ada cash flow, lama-lama hutang tu akan menjadi banyak sampailah awak tak mampu untuk membayar hutang dan boleh declare sebagai bankrupt lah. Okay. Dan satu lagi adalah sensitivity to exchange rate changes. So yang ni yang panggil sebagai assumption ataupun prediction tadi. So bukan saja awak kena tengok the cash flow, awak kena tengok dia punya exchange rate changes. So kena predict. Bila predict inilah yang adanya dipanggil sebagai speculator ataupun speculation yang dibuat oleh speculator. So dia speculate. Dia speculate. Contohnya dia speculate company ni
Dari segi dia punya saham, dalam masa 2 minggu dia akan drop. So bila drop, dia akan jual. Bila orang nampak dia jual, orang akan speculate, okay, yang ni dia akan drop. Dan disebabkan oleh itu juga dia akan bagi impact kepada saham syarikat tersebut. Mungkin dia akan drop daripada satu saham RM1.20 ataupun RM5 dia turun kepada RM1.20 bagi contoh. Okay. So a workable approach can be, the first one is the regression analysis based on variable ni. Maksudnya awak kena tengok kepada cash flow. Okay, awak kena tengok kepada cash flow. So kalau awak nak buat contoh awak nak buat investment. So sebelum buat investment, of course, sama ada awak pakai awak punya reserve, aset ataupun awak akan buat pinjaman daripada bank. So sebelum kita buat investment tu, kita akan tengok cash flow. Kalaulah kita pinjam bank RM100, kita takkan invest RM100. Kita kena invest at least paling banyak pun RM70 ataupun RM50. Dia RM50 lagi tu kita akan simpan dia sebagai cash flow. Sebab kita tak tahu apa akan jadi pada bulan hadapan sebagai contoh. And then average nominal exchange rate. Yang ni kita tengok pada average dia lah. So kita boleh buat prediction lah. Kita tengok. Kalau dalam masa 2 minggu exchange rate ni dia akan drop berapa persen. Bila drop berapa persen, kita tengok pula yang minggu lepas dia drop berapa persen. 2 minggu lagi dia drop berapa persen. 2 minggu lepas pula kita tengok drop berapa persen dan kita buat average. So kita boleh buat average. Kita boleh katakan dalam masa sebulan average dia drop berapa banyak. Atau estimated beta coefficient measures the association of changes in cash flow to exchange rate changes. So ini adalah lebih kurang macam awak tengok percentage ataupun awak tengok pada ratio. Ratio antara cash flow dan juga dia punya exchange rate changes. The higher the percentage, it will change of cash flow to changes in exchange rate, the greater the economic exposure. So maksudnya apa? Maksudnya coefficient dia, beta coefficient dia akan lagi tinggi lah. Okay, operating exposure management requires long-term operating adjustment. Apa maksud dia kat sini? Operating exposure management requires long-term operating adjustment. So maksudnya kat sini, bila awak buat operation, awak tak boleh based on dia punya operating cost dia tu ataupun operating risk dia tu, operating exposure ataupun operating risk dia tu, awak tak boleh tengok dalam masa seminggu. Tak boleh tengok dalam masa seminggu untuk buat adjustment. Maksudnya awak kena tunggu at least sebulan ataupun ke 3 bulan sebelum kita buat adjustment kepada operating exposure dia. Kenapa? Sebab dia akan ada banyak faktor. Macam kita tengok tadi cash flow. Kita kena predict bulan depan cash flow kita macam mana. Satu lagi, the exchange rate. Kita kena predict minggu depan pula exchange rate dia akan jadi macam mana. Kemudian bila cukup sebulan baru kita akan ambil average. Dan kita akan tengok pula on average dia punya exchange rate dia sama ada naik ataupun turun. Bila kita dah tengok elemen-elemen tu dalam long term punya exposure ataupun long term punya operating risk, bila kita tengok then baru kita boleh buat adjustment. So adjustment ataupun decision yang kita buat ni basically akan related kepada first, sama ada kita buat pertukaran ataupun adjustment dekat marketing ataupun kita buat pertukaran dekat ataupun adjustment dekat production ataupun kita buat adjustment ataupun pertukaran dekat finance. So bila dah 3 bulan awak tengok dia punya risk. Okay. And then dalam masa 3 bulan tengok pada risk, tiba-tiba awak punya profit margin still profit, awak tak dapat deficit, still profit, tapi the profit margin tu dia drop. Bila next month awak nak buat adjustment, awak kena tengok dekat 3 benda adjustment yang awak buat. First, awak kena tengok adjustment on the marketing.
adakah marketing yang kita buat ni betul ke tak betul? Target klien ataupun target customer kita buat marketing tu betul ke tak betul? Ha. Ataupun area strategik ke tak strategik? Kalau target klien tu waktu kita buat marketing, target klien dia tak betul, and then kita kena buat adjustment lah. Kita kena buat pertukaran lah. Kena ada fine tune sikit lah. Contohnya awak nak jual kereta and then target market awak adalah di kawasan yang memang orang tak perlukan kereta. Contohnya di kawasan apa? Di kawasan pedalaman lah contoh pedalaman. Diorang walaupun mampu untuk membeli kereta tetapi diorang tak perlukan kereta. Maybe dia perlukan boat, lagi convenient, lagi perlu. Ataupun helikopter, lagi dahsyat. Ataupun sekadar ATV je. Ataupun motor saja. So kena tengok market. Kena tengok market. And then kedua, adjustment apa lagi yang boleh buat on the production. Contoh, mungkin dalam production line awak tu, engineer situ dia tak mengikut SOP. Ataupun dalam production awak tu, engineer tu dia tak mengikut apa nama ni? SOP satu lagi maybe dia tak ikut sebagai contoh awak ada equipment and then equipment awak tu sepatutnya dia kena buat maintenance dalam masa 3 bulan sekali ataupun 6 bulan sekali, kita panggil PM lah, preventive maintenance. So engineer awak tak ikut sebagai contoh. Bila dia tak ikut itu, SOP dia tak ikut, the recipe untuk produce something dia tak ikut, so awak akan dapat awak akan bagi impact, dia akan bagi impact pada production dia lah. Sekejap saya check off. Okay. And then finally on the finance. Finance ni pula kita tengok kepada dia punya apa nama ni, profit and loss lah. Kita tengok kepada profit and loss. Sama ada perlukan new investment, sama ada awak kena invest more on the marketing rather than the production, ataupun kena invest more on the production rather than marketing, ataupun finance pun akan tengok juga sama ada kita perlukan lebih staff ataupun tidak. Okay. So ini yang saya explain tadi lah, the market, selection, the pricing strategy, the product, the production, and then planning for exchange rate changes, and then finally the financial risk ataupun financial exposure. Okay. So kita dah habis chapter ni. Ada soalan sebelum kita masuk chapter terakhir? Kalau tak ada soalan, okey, terima kasih Faizrul Azfar. Kita masuk kepada chapter yang terakhir. Let me share the slide. It's a new slide. It's the one. Okay. Okay, boleh nampak Okay. So the final chapter is the monetary policy and the fiscal policy. Okay. Monetary policy and the fiscal policy. Jadi sebelum kita pergi deep into this kind of topic, so we have to look into what they mean by the monetary and what they mean by the fiscal. So, monetary.
What is monetary? Basically, it's a set of actions in order to control a nation's overall money supply and achieve the economic growth. Maksud dia apa? A set of actions to control overall money supply and achieve economic growth. Monetary policy. So boleh tak dalam satu-satu negara tu, kalau dia nak cepat kaya, dia print lah duit banyak-banyak. So apa akan berlaku kalau dia print duit banyak-banyak? Dia akan jadi kaya lah kan? Sebab dia ada banyak duit. Betul tak? Tetapi bukan itu yang akan berlaku. So dia ada calculation ataupun dia ada formula tersendiri yang disetkan oleh Federal Bank masing-masing. Sebagai contoh, kalau di Malaysia, kita ada Bank Negara Malaysia lah. So this BNM, the Federal Bank, they have to control in term of the monetary. So the act of, the technique of, the method of controlling the monetary is what we call the monetary policy. So in order to print out the money, duit, so they have to take into account, they have to consider the overall economic growth. They have to consider and they have to control the overall actions. Sebagai contoh, they have to look into the inflation rate. Sebagai contoh, they have to look into the GDP ataupun KDNK. And then they have to look into the job supplies, job opportunities. And then they have to look into the reserve. And then they have to look into the investment, outside investment, and so on. So there are a lot of actions, there are a lot of factors, there are a lot of things that the Bank Negara Malaysia have to consider before they can print out the money. Okay, so all those things, basically what we call the monetary policy. So it will include the strategies, including interest rate, including the reserve. Okay, so there are two factors, or there are two classifications when we talk about the monetary policy. The first one, you have to look into the expansionary, or we have to look into the contractionary. Okay, so either you have to expand, or you have to make it a contract. So in terms of a Malaysia policy, of course, every single activities, every single actions, every single things, when we come to the monetary, have to go through or done by Bank Negara Malaysia. So the main thing that they will look into, the first one is the influence from the interest rates. Okay, influence of the interest rate, the interest rate. So as a central bank of Malaysia, so Bank Negara Malaysia role is to promote the monetary and the financial stability. So this is what happened. You don't have a stability, you don't have the financial stability if you print out as you wish. Maksudnya kita just print, tak ada duit, okay, print, tak ada duit, print, tak ada duit, print, tak ada duit, print. So that is what happened. You don't have the financial stability. So at the end of the day, you punya currency akan drop sebab duit tu banyak. Sebagai contoh, ada satu negara, saya tak ingat, tapi on the negara African. Dia nak beli barang, contoh dia nak pergi pasar beli garam, tetapi dia kena bawa duit dia pakai troli. Sebab duit dia tak laku. Nak beli garam je pun, tapi dia kena pakai satu troli duit. Itu pun dia punya penjual dia tak nak terima. Penjual dia lagi suka terima US dollar. Saya tak ingat negara mana. Tapi at one time negara tu dia berdepan ke krisis dia macam tu. Sebab apa? Sebab itulah, sebab dia punya Federal Bank dia akan print out the
the duit, the money, the monetary ataupun money, dia akan print out tanpa mengambil kira the financial stability, tanpa mengambil kira the overall of the parameters ataupun efek-efek yang tadi, yang saya cakap tadi. So how does the monetary policy affect the economy? So in general, it will affect on the effect of monetary policy will be on the economic activity. So the first thing, the main thing that they will look into is the interest rate. Interest rate. Whether that interest rate is decline or rise, naik ataupun turun. So what will happen if the interest rate decline? The financial institution can procure funds at low interest rate. And then this will enable them to reduce their lending rates on loans to firm and household. So bila interest rate tu rendah, dia boleh rendahkan dia punya pinjaman. Apa? Dia punya pinjaman. So bila dia rendahkan dia punya pinjaman, akan ada ramai orang buat pinjaman lah. Bila ada ramai orang buat pinjaman, akan ada ramai orang ada cash flow. Ada cash. Bila dia ada cash flow, dia ada cash, orang ni dia akan spend. Ada tak orang dia buat loan bank, betul dia simpan? Tak, dia akan spend. Bila dia spend, itu akan menyebabkan ekonomi itu berjalan. Dia spend, dia pergi ke 7E sebagai contoh. Dia spend, dia pergi ke kedai tayar, dia pergi ke macam-macam lagi. So dia spend, bila dia spend, ekonomi itu akan bergerak. So 7E pun akan kurang dia punya barang sebab dia beli oleh pembeli dan dia akan dapat duit modal untuk dia bayar balik barang-barang kepada supplier, harga barang kepada supplier. So supplier pun bila dia dapat duit tu, dia akan produce barang-barang yang lain dengan banyak. So contoh-contoh apa yang akan berlaku bila kita ataupun bank ni dia reduce the interest rate. Itu efek dia kepada ekonomi. Efek dia kepada inflation. So basically, the monetary policy mainly affect inflation by the risk bank raising or cutting the policy rate. So the level of inflation is largely determined by changes in economic activity and development in the exchange rate when the risk bank adjust the policy rate. Okay. So ini pun bergantung kepada dia punya interest rate. Okay. Panggil sebagai policy rate. So what do you mean by inflation? Bila berlaku kenaikan harga barang. Kenapa harga barang naik? Kemungkinan, sebagai contoh roti yang kita beli itu, company yang buat roti itu, dia perlu buat pinjaman untuk set up kilang, untuk bayar pekerja, untuk beli mesin dan untuk marketing. So bila dia pinjam dengan interest rate yang mahal, dia perlu naikkan kos yang lain dan dia akan menyebabkan roti itu menjadi mahal. Tapi kalau bank dia bagi pinjaman dengan interest rate yang rendah, of course harga roti tersebut akan menjadi kurang berbanding dengan dia punya loan rate tadi, interest rate tadi jadi tinggi. And then why it is important for your economic growth? Because it will enact the monetary policy is enacted by a central bank to sustain a level economy and it will keep unemployment low. The second one, it will protect the value of your currency. And then the third one, it will maintain the economic growth. So by manipulating interest rate or reserve requirement or through open market operation, a central bank affects the borrowing, spending and saving rate. Ini macam saya cakap tu lah. So dia akan bagi direct impact kalau kita rendahkan dia punya interest rate. Okay, rendahkan dia punya interest rate. So interest rate ni datang daripada mana? Daripada monetary policy lah. So without the monetary policy, without the duit, money, bank dia tak akan boleh
naik ataupun turunkan ataupun apply pun the interest rate. So sustain a level of economy and keep unemployment low. So as a result, bila company jual roti tadi, dia buat loan, dengan buat loan tadi dia boleh apa nama ni? Buka kilang. Bila dia buka kilang, of course dia memerlukan pekerja. Jadi daripada 100 orang tadi, katalah 60 orang bekerja, 40 tak bekerja. So sekurang-kurangnya yang 40 orang tadi kita boleh masukkan dia ataupun kita boleh ambil dia bekerja dalam kilang yang baru dibuka tadi. Okay. So the second one, fiscal. So what do you mean by fiscal? Fiscal is the use of government spending and taxation to influence the economy. So macam mana government buat duit? Government buat duit daripada tax. Lagi, macam mana government buat duit? Daripada government punya spending. Daripada government punya spending. Okay. So, tax semua orang tahulah. So, kalau contoh employment rate. Kalaulah employment rate dia rendah. Maksudnya, daripada 100 orang dalam, contoh 100 orang dalam satu negeri lah. Ataupun dalam satu kawasan. 30 orang sahaja yang bekerja, lagi 70 orang tak kerja. Jadinya, pendapatan kerajaan, the government punya apa nama ni taxation, pendapatan tadi dia boleh kenakan kepada 30 orang sahaja. Jadi apa akan jadi kalau government dia spend? Maksudnya through inisiatif ataupun insentif. Dia bagi kepada PKS, perusahaan kecil sederhana, untuk buat kuih bahulu. Cik, RM50,000 ambil. Sekarang ni beli mesin, buat bahulu, jual. So government akan spend RM50,000 tu. Apa yang akan government dapat? Bila makcik itu dia dah bekerja dan dia dah ada produk, which is bahulu, bila dia jual, ada tax kat situ yang government akan collect. So government punya income daripada situlah, pendapatan daripada situlah. Tapi in order to get the taxation, the government have to spend. Kalau dia tak spend on the grant, on those incentive ataupun initiative, government tak akan dapat income ataupun dia tak akan dapat the taxation. So dengan cara macam tu, government akan influence di ekonomi dalam Malaysia ataupun ekonomi dalam negeri tersebut ataupun ekonomi setempat. Okay, dipanggil sebagai microeconomy. So microeconomy yang setempat tu lah. Kalau makro ni is a big punya ekonomi, punya environment ataupun cycle. So itu kita panggil sebagai fiscal. So the government typically use the fiscal policy to promote strong and sustainable growth. And dalam masa sama dia akan reduce the poverty. Contohnya macam tadi itulah. So dia akan promote. Dia promote apa? A strong and sustainability growth. Maksudnya bila dia bagi grant RM50,000 pada makcik tadi, dengan harapan makcik tu dia akan beli kilang, dia akan buka company PKS enterprise. Dia tak boleh buka Sdn Bhd. Dia akan buka enterprise. Kemudian dia akan growth. Dia punya company itu akan berkembang. Bila company itu berkembang daripada satu mesin bahulu ada 2 mesin bahulu. Berkembang lagi 3 mesin bahulu. Berkembang lagi 4 mesin bahulu. Daripada bahulu tu dijual dekat kawasan Pauh. Sekarang ni bila dah ada 4 mesin bahulu tu dah boleh produce banyak, dia dah jual satu pelis. Sekarang ni bila jual satu pelis pula, sampai satu tahap dia jual pula di bahagian utara, Kedah dan Perlis. Itu kita panggil growth. So dia sustainable, dia mampan. Maksudnya mampan kat sini adalah government tak perlu dah RM50,000 setiap tahun. Dia boleh sustain sendiri, dia mampan, dia boleh hidup sendiri. Tak perlulah government untuk RM50,000, tahun depan RM50,000 lagi. Dalam masa yang sama, government tu dia dah promote kat makcik tu dah a strong and sustainability growth. Dan dalam yang sama, influence dia apa? Dia punya apa nama ni? Direct influence dia apa? Ataupun direct effect dia apa? Adalah poverty.
So daripada makcik tadi dia tak ada kerja, dia pun terima bantuan JKM dan ataupun jabat zakat dan sebagainya. Sekarang ni makcik tu pun dia dah mampu untuk berdiri di kaki sendiri ataupun berdikari. So dia reduce the poverty. So ini panggil sebagai fiscal. So the role and objective of fiscal policy gain prominence during the recent global economic crisis. So bila ada economic crisis ni lah, yang macam government duk cakap sekarang ni, macam Menteri Ekonomi, Menteri Kewangan duk cakap, we are nearing, we are approaching the global economic crisis. Whether we're ready or not, whether we realize it or not, we are approaching. We basically on the brink of the global economic crisis. So bila ada global economic crisis macam ni lah, government bukannya dia save, bukannya saving, tetapi dia kena step up and support the financial system. Dia kena keluarkan duit, dia kena spend ni, fiscal ni. So dia kena keluarkan duit, dia kena spend supaya ekonomi dalam Malaysia ni dia berjalan. Spend dia macam tadi tu lah, sama ada dia bagi grant ataupun dia bagi loan. Okay. And then dia kena promote ini, the jumpstart growth. And then dia kena mitigate the impact of crisis kepada vulnerable. Selalunya siapa yang vulnerable? Selalunya PKS lah. Walaupun ada certain krisis, PKS ni dia tak impact. Tapi impact lah company-company besar. So mana-mana lah group yang vulnerable. Maksudnya group yang senang untuk mendapat impact daripada global economic crisis. Especially kalau kita nampak dalam isu sekarang ni adalah GSC lah. Company-company yang memang link to the government. Yang memang they are not used to survive independently, that are really rely on the government spending ataupun government helps. So when it comes to the global economic crisis, the government have to look into every single companies, not only on the government linked company, but they have to look into every single company in order to survive, or in order for them to survive. So normally these companies, they're not they're not really, how to say, they're not really know how to, well, some sort like know how to be independent because they are, you know, rely by the help of the government. So how does this fiscal policy work? So when the policymakers seek to influence the economy, they have two main tools. The first one is the monetary policy, and the second one is the fiscal policy. So the central banks indirectly target the activity by influencing the money supply through the adjustment of interest rate, bank reserve requirements, and the purchase and sale of government securities of foreign exchange. So governments will influence the economy by changing the level and types of taxes, the extent and composition of spending, and degree of form of borrowing. So the first one ni adalah monetary policy, and yang ini adalah fiscal policy. So what will happen bila kita ada economy crisis? Ataupun kita tak ada economic crisis pun, tapi macam mana government nak influence the economy? Macam mana government nak dictate? Macam mana government dia nak memberi kesan pada ekonomi Malaysia? Sama ada dia ikut the monetary policy ataupun dia ikut fiscal policy. Ataupun di Malaysia, dia buat dua-dua. Monetary policy dia buat, fiscal pun dia buat. Macam mana dia impact, macam mana dia influence ekonomi kalau dia ikut the monetary policy dengan dia adjust the interest rate. Kan kita dengar ada OPR tu, the interest rate. So OPR ni akan naik lagi. Hari tu dah naik. So ni kali ketiga kalau tak salah saya dah naik OPR. So on the monetary policy influence, dia akan naikkan di interest rate. Ataupun dia akan jual lah mana-mana dia punya aset. Dari segi, dan satu lagi adalah dia akan influence ekonomi melalui fiscal policy.
Macam mana fiscal policy ni dia akan memperkenalkan tax. Sebab tu dulu kita pernah dengar pasal GST. Suatu masa dahulu lah. Kita dengar pasal GST. So dia memperkenalkan tax. Ataupun selepas tu dia memperkenalkan SST. Ataupun sebelum ni sebenarnya dah ada SST. Cuma dia naikkan SST. Ataupun itulah dia kena expand. Sama ada expand dia dari segi grant, insentif ataupun inisiatif. So the governments directly and indirectly influence the way resources are used in the economy. Sama ada direct ataupun tak direct, dia akan influence juga. Macam mana kita punya resources dalam negara kita ni digunakan untuk meningkatkan kita punya ekonomi. Apa dimaksudkan dengan resources? Kita ada human capital, manusia, pekerja. Kita ada juga di monetary ataupun fiscal, tak ada polisi, dia panggil polisi. Okay? Dan kita ada juga aset. Dan kita ada juga reserve. So those are the thing ataupun those are the resources that will be used and always will be used by the government to influence your ataupun kita punya ekonomi. So basic equation of the national income accounting that measures the output of your economy ataupun the gross domestic product GDP. Selalunya kita akan tengok GDP ni lah untuk kita dapat a basic idea sama ada negara tersebut negara kaya ataupun negara kurang kaya. Salah satu indikator yang kita tengok adalah GDP ni lah. Okay. So according to expenditures show that this is happening. So what do you mean by GDP? How do we get or how do we calculate the GDP? The first one, the private consumption ataupun spending ataupun demand of the private consumption. And then private investment. Consumption ni apa yang dia dapat. Investment apa yang dia bagi balik. Dan G ni adalah government punya services. Dan NX ni adalah dia punya export minus import. Ataupun kita panggil sebagai net export lah. Kenapa export minus import? Sebab export tu adalah kita punya salah satu kita punya pendapatan. Import tu adalah salah satu negara punya cost. Kita punya cost. Sebab itulah pendapatan kita kena lebih daripada kita punya cost. Kalau lah kita jual barang dekat orang RM10, tapi kita beli balik barang lain dekat orang RM15. So macam mana kita nak ada pendapatan? Sebab tu kita kena ada minus. Kita kena tolak export tu mesti kena tolak import. So this equation basically makes the evident that government affect economic activity. Dekat mana? Dekat directly controlling G, which is the government punya services, dan juga indirectly influence the private sector. Sama ada private sector tu punya cost, consumption ataupun private sector tu punya investment ataupun keluaran. Okay. So what do you mean by big deficits and rising public debt? So fiscal deficit and public debt ratio have expanded sharply in many countries because of the effect of the crisis on GDP and tax revenue as well as the cost of the fiscal response to the crisis. Support and guarantees to the financial and industrial sector have added to concern about the financial health of the government. Many countries can afford to run moderate fiscal deficit for extended period, with domestic and international financial markets and international and bilateral partners convinced of their ability to meet the present and future obligation. So deficit that grow too large and linger too many may, however, undermine that confidence. Aware of this risk in the present crisis, especially in the 2008 and 2009,
So the government called to establish a four-pronged fiscal branch fiscal policy strategy to help ensure the solvency. Okay, stimulus should not have the permanent effect on the deficit. So medium term framework untuk medium term lah should include the commitment to fiscal correction once the condition improve. So the structural reform should be identified and implemented to enhance the growth in countries where they will face the medium and long-term demographic pressure when they have firmly commit to clear strategies for the healthcare and pension reform. So ini, hello? Tolong tutup mic tu. Saya tak tahu awak siapa tapi tolong tutup mic tu. So, awak ada soalan? Muhammad Ali. So, kita dah tengok on the monetary policy dan kita dah tengok on the fiscal policy. So, apa perbezaan? Tadi pun saya dah sentuh sikit. Saya dah sentuh sikit perbezaan antara monetary policy dan juga fiscal policy. So, monetary policy refers to the central bank activities. Manakala fiscal policies, dia akan bergantung kepada government punya policy makers. Orang yang buat polisi. Especially kalau kat Malaysia, Kementerian Kewangan ataupun Kementerian Ekonomi lah. Dia akan tengok on the policy. Dia akan tengok on the taxation punya policy. Dia akan tengok on the spending punya policy. So the two set of policy affect the economy via different mechanism. Mechanism dia macam saya cakap itulah. Taxation dia ambil, spending dia spend dulu tapi dia akan ambil kemudian lah. So dia punya perbezaan dia kat sini adalah the monetary policy ataupun sistem controlled by Bank Negara Malaysia. Manakala the fiscal policy ini pula dia bergantung kepada policy makers ataupun decision makers. Tetapi in the end of the day, dia punya goals ataupun matlamat ataupun objektif dia adalah sama. Iaitu first, dia nak kena ada full employment. So kalaulah job employment tu, unemployment rate tu tinggi, so maksudnya dia akan memberi maksud adalah fiscal dan juga monetary policy ada masalah. Sebab tu kita kena tengok ni lah. Sebab itulah fiscal policy, the taxation ataupun grant macam cakap tadi, ataupun the monetary. Monetary ni dia play around dengan, dia mainly on the interest rate lah. Dia akan lower the interest rate. So kedua-dua ni, main goal dia adalah untuk maintain the full employment. Kemudian, untuk mendapatkan ataupun untuk maintain high rate economic growth. Ini yang kita selalu tengok ni, bila hujung tahun ataupun awal tahun kita akan tengok. Sebagai contoh, kita tengok yang 2022 punya economic growth. Kalau kita boleh capai 3 ke 5% yang IMF punya standard, Bank Dunia punya standard, itu consider dah sangat bagus ya, compare with the previous years. So mesti economic growth tu mesti between 3% ke 5%. Dan nombor 3, yang ini sangat penting, prices. So sekarang ni kita nampak yang government dia tak boleh control the price. Dia tak boleh stabilize the price. Bila harga naik, government kena naikkan gaji. Bila government naikkan gaji pula, harga barang akan naik juga. Walaupun harga barang, walaupun kos dia rendah, tetapi disebabkan oleh gaji tu naik, so harga barang akan naik. Bila harga barang naik, akan menyebabkan
inflation ataupun inflasi. So bila inflasi tu naik, dia akan beri gambaran buruk kepada currency exchange, the foreign exchange. Okay, so dia akan bagi gambaran buruk juga kepada economic growth. Dia akan bagi gambaran buruk juga kepada awak punya monetary policy. So sebab itulah dia kena achieve ketiga-tiga goals ni ataupun dia punya matlamat. Okay. Muhammad Izzuddin, admit. Why I have to admit you, Muhammad Izzuddin? Muhammad Izzuddin? Dah masuk tadi, keluar balik ke ataupun baru nak masuk? Macam-macam lah awak semua ni kan. Sir. Ya. Siapa ni? Kan tadi Faizrul. Ya. Kan tadi saya cakap kalau gaji naik betul harga pun naik kan. Lepas tu macam nak dapat yang positif punya outcome tu. Yang macam nak bagi. Yang tu soalan untuk Menteri Ekonomi. Oh, bukan untuk sir lah. Bukan, ni untuk Rafizi. Saya ingat awak boleh tulis surat. Dia sebab it's a never ending story. Dia dulu bila harga barang naik disebabkan oleh dia punya supply demand, supply kurang. So harga barang naik. Sebagai contohnya hari tu tepung dan juga telur. So bila tepung naik, automatik harga chapati dengan roti canai pun naik. Tepung naik 10%, roti canai naik 10%. Sedangkan tepung naik 10% tu 1 kilo. 1 kilo tepung tu dia boleh buat berapa biji roti canai. Tetapi roti canai sebiji naik 10%. Sedangkan dia kena kira balik. Sir, kan tepung dengan telur naik kan? Ya. Tapi hari tu turun bukan pula. hari tu lah, sebelum ni contoh lah saya beli roti telur RM1.5. Tapi sekarang jadi RM2. Kenapa? Saya beri contoh 10% tapi naik 50%. So sepatutnya tak boleh lah. Itu dia lebih kepada penjual tu sendiri. Dia mengambil kesempatan. Itulah cerita dia. Sepatutnya dia Kita tak boleh menaik. saman orang tu? Boleh. Oh. Boleh saman dengan syarat dia adalah barang kawalan. Maksudnya kerajaan dah letakkan barang tu sebagai barang kawalan. Bila dia classified ataupun bila dia classifiedkan sebagai barang kawalan, dia ada harga ceiling. Harga lantai dan harga ceiling. Maksudnya harga lantai tu harga paling murah dia boleh jual. Harga ceiling harga paling mahal dia boleh jual. Contohnya tepung dan telur dia termasuk sebagai barang kawalan. Bila barang kawalan, automatik dia ada harga ceiling. Bila ada harga ceiling, bila awak pergi beli kat kedai tu, dia jual melebihi harga ceiling, awak boleh saman. Tapi saya tak pastilah roti canai ataupun roti telur ni dia termasuk sebagai barang kawalan ataupun tak lah. Okey, saya nak tanya lagi soalan sir. Okey, contohlah harga kawalan dia maybe sepatutnya dalam 3% kot, anggar-anggar lah. Tapi dia dah lepas sampai jadi RM2. Contoh macam daripada RM1.5 je, sepatutnya RM1.8. Ada kedai jual RM1.8. Ada kedai jual RM2. So RM2 tu termasuk dalam harga kawalan ke? Tak. RM2 tu dia yang cas sendiri lah. Harga kawalan tu contohnya harga kawalan RM1.5 tapi dia letak RM1.8 ataupun RM2. So dia dah melebihi harga kawalan sebanyak 50%. Harga kawalan RM1.50, dia jual RM2. So dia melebihi harga kawalan 50%. So 50% tu memang dia ambil untung maybe RM1.50 tu sebenarnya. Government contoh RM1.50 harga kawalan, government dah letak harga sini RM1.50. Tetapi RM1.50 tu dia dah untung katalah 2 kali ganda. Sebab tu government letak dia dekat situ sebagai harga ceiling. Tapi dia dah biasa untung 4 kali ganda. So dia nak mengekalkan keuntungan dia tu kita panggil sebagai profit margin. So dia nak mengekalkan profit margin dia tu 4 kali ganda juga. Sebab tu dia akan jual melebihi harga kawalan. Sedangkan harga kawalan yang government dah letak, dia dah untung dah. Tapi dia nak untung lebih. Sebab sebelum ni dia dah untung 4 kali ganda. Dia nak untung 4 kali ganda juga. Sebab tu dia akan letak harga mahal.
Tapi dia akan justify lah. Dia mungkin dia kata, oh ini disebabkan harga gaji pekerja dia dah naik, sewa bangunan dia dah naik, air dia pakai untuk buat roti canai tu pun kat Perlis dia punya syarikat air itulah, so dah naik. Dia justify. Sedangkan sebenarnya government dah letak RM1.50, government dah ambil kira semua dah. Tu contoh lah, contoh. So bila harga naik itu yang menyebabkan inflation tu. Okey, faham kot. Dia nak kekalkan untung yang sebelum ni dia dapat. Tapi itu bukan part dia ada sangkut sikit je lah dengan apa yang kita belajar ni. Kita belajar ni sebenarnya monetary system, monetary policy dan juga fiscal policy. Tapi dia ada kaitan dekat sini lah. Maksudnya dua benda yang kita buat ni, dua benda polisi yang ekonomi Malaysia buat ni adalah untuk mengekalkan kestabilan harga dan juga mengekalkan kestabilan gaji. Sebab dia bukan ada langsung ni. Sebab bila gaji naik, harga barang mesti naik. Bila harga barang naik, government kena naikkan gaji sebab the spending power tu dah kurang. Bila spending power, saya ada beritahu itu kan. Bila spending power tu dah kurang, kita akan simpan duit. Kita tak nak spend. Sebab harga dah mahal. Contohnya pagi-pagi sekarang ni kita makan roti telur. RM1.50 dah naik RM2. Gaji tak naik. Tapi kita kena bayar RM2 setiap pagi. Sekarang ni bila kita nak save, kita tak bayarlah RM2 tu. Kita bayar RM1 ataupun kita beli telur, kita masak telur separuh masak kat rumah, roti menggali ke roti apa sekeping, kita makan tu je. Maksudnya kita tak spend, kita nak simpan. Bila kita tak simpan tu, harga ni akan jadi lagi mahal. Okey, sekarang baru kita akan masuk kepada aggregate demand. So kita ada 15 minit lagi lah. So many factors basically influence the aggregate demand beside the monetary and fiscal policy. So in particular, desired spending by household and business firm determines the overall demand for goods and services. Ini maksud saya tadi. Maksudnya desire spending. Desire ni maksudnya awak nak untuk spend. Dia panggil apa tu? Spending, bukan spending power, dia panggil keinginan. Keinginan untuk awak spend. Sama ada awak the household, maksudnya rumah punya barang, ataupun awak punya company. So company ni pun dia ada keinginan untuk dia spend juga. Tetapi keinginan dia untuk spend dia tu yang menyebabkan overall demand untuk goods ataupun services. Sebagai contoh, company awak ni dia office dia tu banyak cermin. Banyak tingkap. So nak tak nak kena cuci tingkap. So sekarang ni company awak tu dia ingin untuk spend ke tak duit untuk cuci tingkap. Kalau dia tak rasa berkeinginan untuk spend cleaner, untuk hire ataupun untuk ambil cleaner untuk cuci, then dia biar je lah. Maksudnya dia tak hire cleaner untuk cuci dia punya tingkap lah. Bagi dia, kotor sikit je, biar je lah, setahun sekali je. Instead of sebulan sekali, ataupun setiap hari, sebulan sekali je tinggal. Ataupun setahun sekali je tinggal. Sebelum ni dia spend cleaner untuk cuci dia punya tingkap tu setiap hari. Tapi sekarang ni dia tak rasa, dia tak ingin pun untuk cuci tingkap tu setiap hari, dia cuci sebulan sekali. Okay? So bila dia buat macam tu, demand untuk servis dah tak ada. Demand untuk servis tu dah tak ada. So bila demand untuk servis tu dah tak ada, company yang cuci ni, dia dah tak ada job. Dia tak ada business. Dia tak ada projek, dia tak ada kontrak. Okay? Itu yang dipanggil sebagai aggregate demand. So when desired spending changes, aggregate demand shift, causing short-run fluctuation in output and employment. So dia akan bagi efek. Company tadi, cleaning company tadi, disebabkan oleh dia dah tak ada projek,
Sebab company awak dah tak nak hire dia, dia pun dah tak ada projek, dia dapat projek sebulan sekali saja dan dia akan bagi efek kepada dia punya output dan juga employment. Dia pun bila dah tak ada projek, dia pun akan kurangkan dia punya pekerja. Dia kata dah tak ada projek, buat apa nak ada 100 orang pekerja? 50 orang pun dah cukup. So dia akan bagi efek pada output dan juga employment. So monetary and fiscal policy are sometimes used to offset those shift and stabilize the company. Dan bila government dia tengok kepada isu tu, dia tengok pada isu, hari ni satu cleaning company tutup. Okay. Esok satu lagi tutup. Lusa satu lagi tutup. Satu Malaysia ni ada contoh 100 cleaning company disebabkan oleh dah tak ada demand untuk orang panggil dia servis, 50 company dah tutup, tinggal 50. Bila tinggal 50 company sahaja, government tak boleh nak collect tax. Sebab ada 50 company saja dia boleh collect tax. Sebelum ni, dia boleh collect tax daripada 100 company. So sekarang ni dia boleh collect tax daripada 50 company saja. So pendapatan government akan berkurang. So apa government buat? Dia kena tengok benda ni. Dan apa dia kena buat? Dia kena pakai fiscal policy ataupun monetary policy lah. Kalaulah government decide dia nak tolong daripada tadi ada 100 cleaning company, sekarang ni tinggal 50 saja. So dia kena buat something untuk meningkatkan balik business, meningkatkan balik ekonomi, untuk menambah lagi dia punya tax pendapatan. Apa yang dia kena buat? Kalau dipilih polisi adalah monetary, dia kena kurangkan interest rate lah. Bila dikurangkan interest rate, akan ada company baru. Sebab company ni dia buat loan daripada bank, interest rate untuk buat cleaning company murah. So dia buatlah cleaning company. Ataupun government dia pilih fiscal policy. Bila dia pilih fiscal policy, dia kena bagi grant lah. So dia akan ambil lah, dia akan offer, kita ada 50, kita ada RM100,000 grant untuk mana-mana company untuk buat cleaning company, supaya cleaning company tadi akan jadi banyak balik. Okay, so monetary policy ataupun fiscal policy ni perlu dipakai, diguna oleh government bila ada masalah kita panggil sebagai aggregate demand. Okay. Okay. So theory of liquidity. Keynes ni, dia ni yang first develop the theory. Kenapa dia develop teori ni? Sebab dia nak explain factors yang determine ekonomi interest rate. So ekonomi punya interest rate. Interest rate ni dia effect kepada mana? Dia datang daripada the monetary policy. Okay, monetary policy. Dia bukan fiscal policy tetapi monetary policy. So kalau kita tengok pada teori ni, apa dia kata? The interest rate have to be adjusted in order to balance the supply and demand for the money. Macam contoh saya tadi itulah. So nak tak nak, Bank Negara Malaysia ataupun BNN as a federal bank, dia kena adjust lah interest rate supaya ada balik demand ataupun supaya ada balik supply cleaning company tadi. Ada balik demand untuk cleaning company tadi. Bila ada demand pada cleaning company, of course dia akan ada rate lah, dia akan ada duit lah. Maksudnya dia akan ada aliran duit, aliran tunai ataupun cash flow. Okay, so yang ni sebenarnya teori kepada liquidity. So saya ingat boleh baca lah apa dia maksudkan sebagai liquidity preference. Okay, so basically, let's explain sikit lah. So basically liquidity preference ni basically the cash flow lah. Cash flow. So ada juga orang yang dia memang dia buat loan, dia memang pinjam duit. Bukan dia nak buat bisnes, bukan nak bayar hutang, tetapi dia nak ada cash flow. Dia memang nak ada cash flow. So dia buat loan. Okay. Ataupun dia nak beli aset.
Sebab cash flow. Okay. So money supply, ini itulah. Federal ni adalah bank negara US dia panggil sebagai Federal Bank ataupun Federal Reserve. Kalau kita BNM lah, Bank Negara Malaysia. Dan ini pun saya dah explain tadi. Okay, so graph equilibrium. So kalau saya kata kalau lah dalam final exam dia tanya equilibrium dalam money market, awak kena beritahu graf ni lah. Saya kata kalau tak semestinya masuk. Saya rasa kata kalau lah. Kan? So awak faham lah. So awak kena faham lah apa yang dimaksudkan sebagai equilibrium ni. So kalau saya explain sikit-sikit nanti awak faham lebih. Sir. Ya. Kalau tu Apa ni? ada kebarangkalian dia tinggi tak? Apa ni? Untuk graf ni. Faizul. Kalau tu kebarangkalian dia tinggi tak? Dia macam ni lah. Yang lain tu saya cakap kalau kan. So fikir sini, yang lain tu saya tak cakap kalau. Yang ni saya cakap kalau. Okay. So Kita terima. So awak kena tengok, awak kena untuk awak explain ni, graf ni, awak kena tengok pada the liquidity preference. Maksudnya apa? The cash flow lah. Dia nak stay liquid. Maksudnya dia, kalau bahasa Melayu ni, kalau baca jurnal-jurnal dalam ekonomi ataupun surat khabar ekonomi, dia panggil sebagai cairan aliran tunai. Liquid cash flow liquidity. Tu maksudnya ada company dia memang nak stay liquid. Maksudnya dia nak stay ada cash flow. Ada company dia akan simpan duit. Macam company saya cakap tadi kan, company awak dia tak nak keluar duit bayar kat cleaning company. Dia nak simpan duit. Tapi ada company ni dia memang nak ada cash flow. Dia nak ada liquid. Dia nak spend. So kena faham tu dulu. Then baru awak boleh tengok pada dipanggil apa? Awak nak kena balance. Awak nak kena jaga. Nak kena leverage. Nak kena balance antara interest rate adjustment dan juga supply and demand daripada duit. So awak tak boleh rendah interest rate. Dalam masa sama bila rendah interest rate, supply and demand untuk money itu akan jadi tinggi. Tapi nanti dalam masa sama nanti, Federal Bank dia tak boleh nak bayar balik dia punya investment. So bila dia letak interest rate dia tinggi pula, supply and demand money itu tak ada. Orang tak nak buat loan sebab interest dia tinggi. So contoh dia macam kereta. Kalau interest rate untuk beli kereta tu tinggi, tak ada orang akan beli kereta. Orang akan pakai kereta 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun dia tak akan tukar kereta. Sebab interest rate dia tinggi. So demand tu tak ada lah. Untuk beli kereta, untuk tukar kereta, demand tu tak ada. Sebab apa? Bila demand tak ada, duit tu bank tak boleh collect lah sebab awak tak buat loan untuk beli kereta kat dia. So kalau dia letak interest rate tinggi, kita nampak macam, untunglah dia kalau dia letak interest rate tinggi sebab nanti kita kena bayar lebih. Kena bayar banyak kat dia, tapi dalam masa sama, orang tak akan spend langsung. Orang tak akan demand pun untuk buat loan beli kereta kat dia. Sebab interest rate dia tinggi. Sebab orang tak nak tukar kereta, interest rate dia tinggi. Mahal. Bila orang tak tukar kereta, orang tak buat loan dengan bank, bank tak ada business lah. So sebab tu dia kena rendahkan interest rate. Bila dia rendahkan pula interest rate, nanti ramai pula orang buat loan dengan dia. Dia tak boleh pula, tak sempat pula dia nak roll duit tu. So dia kena ada balance antara supply demand dan juga interest rate. Tak boleh tinggi sangat interest rate, tak boleh rendah sangat interest rate. Ni saya cakap in general In general. Of course, conventional bank dia akan ada interest rate. Tapi di Islamic banking dia akan ada dipanggil sebagai operational rate ataupun operational cost. Maksudnya kos operasi dia. Jadi kita tak bayar bunga. Kalau conventional bank ni, interest ni kita bayar bunga. Tapi kalau Islamic bank,
kita tak bayar bunga kat dia. Tapi kita panggil dia sebagai kos operasi. Maksudnya kos yang kita bayar, upah dia lah untuk dia selesaikan kita punya loan dan sebagainya, upah untuk dia. Tapi kadang-kadang Islamic banking punya operational cost ni dia lagi tinggi daripada bunga. So setengah orang dia ada pilih bunga lagi daripada operational cost. Tapi terpulang lah itu. Itu saya tak nak masuk campur lah. Okay. So there is one interest rate called the equilibrium interest rate, which is the quantity of money demanded equals and the quantity of money supplied. Kita berhenti sekejap dah azan. Okay. So ini yang saya explain tadi lah, the equilibrium interest rate. Maksudnya dia equal kuantiti duit yang diperlukan, yang demand, sama dengan kuantiti duit yang disupply. Okay. So ini yang kita nak. Ini yang kita nak. Maksudnya kuantiti ini adalah fix. Kalau kita go for the money demand dia tinggi, nanti interest rate dia pun akan jadi tinggi juga. Okay. So kalau kita go for the money demand dia rendah, of course interest rate dia akan jadi rendah. Tetapi business tu tak berlaku lah. Sebab tak ada orang perlukan duit. Ada ke orang tak perlukan duit? Semua orang perlukan duit. Okay, tapi disebabkan money demand tu rendah. Maksudnya, masa saya cakap ni lah, kita tak spend. So, orang tak spend. Bila orang tak spend tu, dia takkan ada business lah. Orang simpan je duit. Contohnya, tak berjalan, tak pergi bercuti. Semua nak simpan duit. Weekend ataupun hari cuti, semua di rumah. Highway pun semua lengang. Bila highway lengang, hotel-hotel semua lengang. Kedai-kedai makan pun semua lengang. Sebab apa? Sebab tak ada demand. Semua orang duduk rumah. Bila jadi macam tu, hotel tak ada business. Bila jadi macam tu, kedai makan tak ada business. Sebab apa? Sebab tak ada demand. Jadi dia kena ada tengah-tengah ni lah. Dia kena ada tengah-tengah. Demand dia pun tak tinggi sangat, tetapi supply dia pun tak tinggi sangat. So, dia panggil sebagai equilibrium. Equilibrium ni maksudnya adalah money demand and money supply equal. Okay, money demand and money supply equal. Okay, so the price level is one determinant of the quantity of the money demanded. So higher price level increases the quantity of money. Ini pula kita nak tengok harga ataupun duit tu bergantung kepada harga dan juga barang.
Okay, duit itu. Kita punya duit itu of course semua kita faham, semua kita tahu. Dia akan bergantung kepada kuantiti dan juga harga. Sebagai contoh dia bagi kat sini, kalau lah harga barang tu naik, of course kuantiti money tu akan jadi naik. Bila harga barang naik, takkan kita nak beli juga barang harga RM1.50. Sedangkan orang tu jual harga barang dia RM2. Nak tak nak kita kena naikkan kuantiti duit kita. Daripada RM100, kita kena naik juga kuantiti duit kita ke RM2 untuk kita level, untuk kita equal dengan harga barang. Okay? Dan apa akan jadi bila kuantiti duit tu naik ataupun demand dia naik, dia akan menyebabkan interest rate tu naik. Okey, dia akan menyebabkan interest rate itu naik. Sebab itulah kita kena ada macam equilibrium tadi lah. Demand tak tinggi sangat, supply pun tak tinggi sangat. Okay? Supply ni maksudnya orang yang menjual roti canai tadi itulah. Demand ni adalah pembeli roti canai. Ambil macam tu senang. Jadi supply penjual roti canai dia tak boleh lah dia tak boleh supply tinggi sangat RM2. Sebab kemampuan demand tadi, pembeli tadi adalah RM1.50. Dia macam tu. Okay. So, macam cakap this, mana tadi? The end result of this analysis is a negative relationship. Dia akan jadi negative relationship between the price level and the quantity of the goods. Also, and the services demanded. Okay. So, ni dua slope ataupun dua contoh lah. Ini adalah money market and ini adalah aggregate demand curve. Okay. So ini pula Federals ni, Feds ni macam cakap lah BNM lah. Federals ni maksudnya US punya central bank. Kalau Malaysia BNM lah. So apa ni maksudkan dengan monetary injection? Okay. So salah satu cara untuk government mengurangkan isu tadi ni. Isu ni. Isu harga barang tinggi tapi dia punya demand dia adalah RM1.50 tetapi harga barang RM2. Apa yang salah satu cara yang government boleh buat adalah injection lah. Ataupun yang kita selalu dengar adalah subsidi. So salah satu cara dia beri subsidi lah. Kan? Contohnya harga minyak. Saya pun tak pasti sekarang harga minyak. Contohnya harga minyak lah. Ataupun roti canai tadi lah, senang. Sekarang ni supply dia RM2 sebiji. Tetapi demand dia RM1.50. Macam mana government nak buat? Dia bagi subsidi kepada penjual RM50. Jadi penjual tu dia boleh jual RM1.50 lah. Dan demand boleh beli lah RM1.50 sebab harga dia yang di demand dah RM1.50. Dan penjual roti canai iaitu supply pun RM1.50. Tapi sebenarnya dia jual RM2. Jadi yang RM50 lebih tu siapa bayar? Government lah bayar. Dia panggil sebagai subsidi. Okay. Tetapi subsidi ni pun dia akan bagi impact on the monetary policy. Dia akan bagi impact. Impact dia macam mana? Dia akan bagi impact kepada kemampuan kerajaan untuk spending. Disebabkan oleh subsidi tadi, dia dah bagi RM50 kepada orang yang jual roti canai tadi. Makcik yang jual bahulu, yang dia boleh bagi RM50,000 untuk start the business, dia tak boleh bagi RM50,000 dah lah. Dia boleh bagi RM30,000 sahaja. Sebab apa? Sebab RM20,000 tadi dia dah pakai untuk subsidi. Contoh dia macam tu lah. Okay. So ini sebenarnya adalah repetition lah ataupun ulangan daripada yang saya dah explain tadi. Okay. So formula ni pun tak payah tengok sangat lah. Simple je formula dia ni. Okay. Right. Habis. Okay. Untuk esok, kita ada kelas secara online tapi saya akan bagi assignment lah.
saya akan explain assignment. Assignment, saya bagi masa 2 minggu. Minggu depan, minggu ke-14, betul? Betul. Okey. So maksudnya awak ada minggu ke-14 dan minggu ke-15 untuk siapkan assignment. Esok saya akan bagi assignment dan tarikh untuk hantar balik assignment adalah hari Jumaat minggu ke-15. Maksudnya hari minggu last lah. Okey? Dan test awak kita akan buat minggu hadapan. Kalau saya buat malam boleh? Boleh Khamis. sir, boleh. Online ke apa sir? Tak, face to face. Dekat mana sir? Nanti saya beritahu. Kita buat hari Khamis malam. Dekat DK di Pau. Awak duduk di Pau kan? Ya sir. Ya. Kita buat di Pau. Akan ada 2 soalan. Satu soalan daripada saya, satu soalan daripada Dr. Aminuddin. Okey? Soalan saya berkaitan dengan decision making lah. Awak study on the decision making sahaja. Ada satu soalan dan Dr. Aminuddin saya tak pasti. Kena tanya Dr. Aminuddin lah. So kita buat tentatively, kita buat Khamis malam, Dewan Kuliah nanti saya book lah. Dewan Kuliah berapa-berapa di Pau. Awak total berapa? 140 orang Ya. Sekejap sir nak check. Okey. Sebab yang selalu online ni minggu lepas pun ada 100 orang je. Minggu ni pun ada 100 orang juga tu. So saya tak pasti total. Tak salah saya 130 lebih. Kalau 130 lebih maksudnya kita kena pakai DK2 lah kot. Sama ada DK2, 3 dan 4 lah. Okey, so esok kita akan ada pukul berapa esok? Pukul 3, pukul 4 lah. Esok kelas kalau kita buat 3.30 boleh? InsyaAllah RY43 tak ada masalah. Okey. So esok kelas kita buat 3.30 tapi bukan lecture Saya cuma nak explain tentang Sir, yes. yang kelas minggu depan tu bila sir? Kelas minggu depan. Ya. Kelas minggu depan tak ada dah. Dah habis. Yang saya kata ada face to face tu. Face to face tu test. Oh, test ah. Test Khamis malam. Bila? Khamis malam lah minggu depan. Oh, You minggu mean depan. date? Apa? Khamis malam minggu depan. Khamis minggu depan 26 hari bulan malam. Kita ada test 2. Sir, boleh tak kita buat masa study week ke? Oh, study week tak boleh buat test dah. Oh, tak boleh. Tak balik lagi ke? Sebab Panjang ramai raya. balik. Sir, lagi satu. Sebab kelas saya je yang kami kena balik. So, macam Kelas saya je kena balik? Apa maksud awak? Kelas saya kena balik? sebab kami semua, contoh macam RY41 dah habis kelas dah. So, dah tak ada kelas dah untuk 3 hari tu. Week 15? Week 15 study week sir? Tak, bukan. Sekarang ni week 13, minggu depan 14 dan 15. Dia ambil kira week 8 tu sebagai week study break. Semester break. Sir, boleh tak kita buat 2 hari bulan? Saya okey. Cuma 3 2 hari hari bulan bulan boleh tu boleh 3 hari bulan tu awak dah kena submit assignment. Buat 2 hari bulan test saya okey, tak ada masalah. Sir, 2 hari bulan tu kami ada Viva FYP. 1. Viva malam ke? Nak prepare tu lah sir.
Okay. So awak nak buat berapa bulan? 3 bulan pula? Ha? 3 bulan boleh? Tiga bulan malam. Tak ada respon ni. Yelah. Saya rasa minggu tu belum study week kan? Study week awak berapa bulan? Study week start 6 akhir bulan kan? 6 akhir bulan 2 kan? 2 hari bulan 6 hari bulan tu final exam week. 2 akhir bulan, maksudnya 30 akhir bulan tu. 30 hari bulan je dah start study week. 30 akhir bulan tu dah start study week. Then 3 akhir bulan tu 30 akhir bulan start study week. So 31 tu boleh? So kita buat 3 hari bulan malam so Friday. Saya dah tanya tadi tapi tak ada respon. Boleh so. Tapi saya kata study week dah tak boleh buat test. Kalau 3 hari bulan tu dah masuk study week. Itulah saya minta hari Khamis tu 20, saya minta tadi berapa? 26 ke 2 akhir bulan? Cuba buka kalender masing-masing. Khamis okey sir. Khamis Next week malam. 26 hari bulan. Kalau next week boleh? Kan awak cuti pula tak balik lagi. Saya balik malam ni so. Saya Tak balik maksud ke Johor. tak maksudnya 26 hari bulan tu kalau saya buat minggu depan 26 27 awak tak balik ke Unimap lagi kan? Kita balik ke Unimap 1 atau 2. 1 hari bulan lah sir. So kena buat minggu tu jugalah kan? Ataupun nak buat esok lah. Balik bila? Esok dah balik sir. Malam ni balik pukul 12. 3 hari bulan boleh? Boleh sir. Boleh sir. Boleh sir. Online sir. Saya tak dapat majoriti ni. Macam mana saya nak tubuh kerajaan? 3 hari bulan boleh? 3 hari Boleh, bulan boleh, sir. Saya boleh. support 3 hari bulan. sir. Boleh. Adalah sikit majoriti. Boleh sir. Boleh sir. Bisa. Hari bulan. Boleh sir. Boleh sir. Bisa aja. Dah lah tu cukup lah. Dah. So maksudnya minggu depan kita tak ada kelas tapi kita ada assignment. Maksudnya esok saya beritahu macam mana nak buat assignment. Minggu depan awak hantar assignment online lah. Lepas tu Boleh. study week kita buat test. Okay, selesailah untuk subjek ni. Selesai. Okay, kalau tak ada soalan, kita tamatkan kelas kita kat sini lah. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan selamat petang. Waalaikumsalam sir. Thank you. Thank you sir. Thank you sir. Thank you Terima kasih, sir. sir. Thank you sir. Thank you, sir.